Muslimin Muslimat yang dirahmati Allah sekalian, alhamdulillah, syukur pada Allah dengan idenya dapat kita bersama lagi pada program kita tadabbur ayat Allah. Setakat ini kita pilih-pilih tadabbur, kita pilih-pilih ayat-ayat yang dirasakan sesuai untuk kita bincang, untuk kita hayati, untuk kita meluaskan dalam memahami, menghayati serta mengamalkan ayat-ayat Allah. Dan kita dah omongkan, dah mau bincang, pilih banyak dah. Jadi pihak masjid mohon kepada kita supaya kita mula daripada Al-Baqarah, untuk kita dalami, hayati daripada awal Al-Quran sampai akhir. Dan kita mengharapkan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberi umur pada kita supaya kita dapat khatam Al-Quran. Walaupun kita sekarang berumur apabila umur sekalipun, kita rasa khatam satu, khususnya di sini, satu kali mendalami, menghayati sebenarnya apakah itu isi Al-Quran. Dalam surah Sad, Allah ayat 29 Allah menyebut kitabun anzalna. Quran adalah satu kitab kami telah anugerahkan kepada kamu. Kitabun anzalna, satu kitab kami telah anugerahkan kepada kamu. Untuk apa? Kita anzalnahu mubarakun, disebut di situ. Kami anugerah kepada kamu, dia mubarak, dia diberkati. Baraka yubarik, mubarak, maknanya direka cipta. Istilah betul kata Allah ini buat Quran, bina Quran semenjak manusia belum lahir lagi, semenjak makhluk belum dicipta lagi, Quran telah dicipta dahulu. Dibentuk mubarak, dan kalau kita menghayati dia akan diberkati. Macam mana kita nak buat dengan Quran? Liyadabbaru ayati. Tujuan Quran bawa kepada kita yang sifatnya anzalna, anugerah. Kalau kita dapat anugerah, Masya Allah, terkenal kita kan, anugerah pencapaian terbaik, anugerah kedudukan dan seumpamanya. Dan dia pula berkat, liyadabbaru ayati. Tujuannya untuk mereka mentadbir ayatnya, ayat-ayat yang itu. Untuk kita liyadabbaru, untuk manusia mentadbir ayatnya. Satu. Yang kedua, waliyatadzakkara ulul albab. Waliyatadzakkara ulul albab, dan supaya orang-orang yang hatinya bersih, ulul albab ni hati yang ada lubuk, hati yang ada nurani, hati yang ada cahaya, dia panggil ulul albab. Ulul albab ni hebat dia, macam mana sekalipun dia kena sentiasa diingatkan oleh siapa? Oleh kitab anzalnahu mubarak, yang diberkati. Itulah tujuan. Oleh sebab itu muslimin muslimat yang dirahmati Allah, memang tempatlah keputusan pihak masjid untuk
kita mula. Cuma saya ni ada pendekatan sendirilah. Saya mengambil kira beberapa pandangan ulama dan juga strategi memahami ayat Allah ni. Saya ambil 4 pendekatan yang sebelum ni kita dah lalui. Pendekatan pertama, baca dan baca sama-sama. Pendekatan yang kedua, kita belajar bahasa. Bahasa tu makna macam mana Allah berbicara. Kalau kita halusi bahasa yang Allah cakap tu, kita rasa zauk, kita rasa suara. Macam imam baca tadi kan, imam baca surah Lail dengan surah Al-Duha kan, follow dengan. Tapi untuk mendapat nilai itu mesti kita kena tadabbur, kita kena tadabbur. Maknanya kita baca sama-sama, kemudian kita belajar macam mana Allah bercakap dengan kita, dan lepas tu kita uruskan ayat ini macam mana kita nak tahu tuntutan yang seharusnya kita fahami ayat tersebut. Dan yang keempat, kita baca, faham, tadabbur, amal. Itu yang yang kita buat selama ini. Tentu ada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Cuma kita tidak mula sekarang sebab kita nak orang-orang yang bersama yang ingin mendalami ini kena ada kitab khusus, iaitu mana-mana kitab yang berkata. Sebab kita akan tengok dari sudut bahasa. Perkata ni penting. Kenapa? Kita tahu satu-satu dan macam mana kita nak rangkumkan ayat yang ini sebagai ayat yang simple sentence, ayat yang lengkap, ayat yang sempurna, dan macam mana kita nak faham susunan ayat itu, hurufnya, kalimahnya dan ayatnya. Macam mana kita nak faham sehingga kita rasa belajar, kita rasa nikmat. Tentu ada rahmat Allah. Jadi di masjid kita ada perkata banyak. Kadang-kadang tak punya pun, kita tak minat nak baca perkata, kita minat. Kita tak minat baca, senang baca, tak ada terjemah. Tapi isunya Allah nak kita tilawah di subhanallah. Anda baru jumpa makna tilawah lebih luas. Tilawah di makna baca, berarti baca, faham, kita faham, hayati, kita hayati. Itu talak yang follow. Bukan follow baca je, follow daripada baca, ubah kepada faham, ubah kepada mampu mengeluarkan intipati dan seterusnya amal. Itu dia panggil tilawah. Kita nak guna tilawah ni baca je. Punya tilawah itu menuntut sehingga kita boleh mengamalkannya. Contohnya surah Asy-Syamsi. Surah Asy-Syamsi, wasyamsi wadduhaha wal qamari idza talaha. Dia guna talak yang sebelum tilawah. Tahukah bulan membaca matahari? Tak. Talak tu dia ikut sampai habis. Maknanya kita dengan talak yang sebelum tilawah ni, kita kena baca sampai kita faham. Betul-betul. Contoh hari ni, pagi ni anda nak bawa sahabat-sahabat muslim-muslimat sekalian sebagai contoh, sebab kita akan mula daripada Baqarah dengan kita bawa kitab yang ada perkata itu. Yang sebelahnya ada dia berkata, dia dengar, dia tepi, dia terjemah secara biasa. Jadi kita boleh tengok dua suasana dan kita tambah dengan nilai bahasa yang kita akan belajar itu. Dia lebih tepat, lebih mendapati. Quran tidak boleh terjemah sebenarnya. Quran tidak boleh terjemah dengan apa bahasa sekalipun, dia tidak mendapati. Cuma usaha secara sedikit. Kalau kita bergantung semata-mata terjemah, dia tidak akan merasa nikmat yang ada di dalam Al-Quran. Contoh pagi ini kita baca, kita ambil surah Duha. Imam baca tadi surah Al-Duha.
Jadi untuk bulan depan kita mula dengan Al-Baqarah macam hari ini sebagai penutup tahun. Kita kena semangat duha kita kata. Surah Duha ini surah nombor berapa? Nombor 93 di muka surah 596. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kita baca sekali Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha wal-laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala walal-akhiratu khairun laka minal ula wa lasawfa yu'tika rabbuka fatarda. Alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dhallan fahada wa wajadaka 'ailan fa'awna fa'ammal yatima fala taqhar wa ammas sa'ila fala tanhar bi'ni'mati rabbika fa'addith. Sadaqallahu alazim. Muslimin muslimat sekalian, kita nak tengok tadi kita dah baca tadi lama. Kita nak talak, kita nak ikut langkah kedua. Kita kena tengok dari sudut bahasa dia. Jadi pertama bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Pemurah lagi Amat Penyayang. Dia bukan sebahagian daripada surah ini, tetapi dia adalah kalau dibaca aman kita. Baca bismillahirrahmanirrahim, kalau dibaca aman kita. Kalau kita baca sejak yang kita buat, selepas kita ikat dengan bismillah itu, kita dapat rahman. Bismillah ni. Macam mana dapat rahman? Baca bismillah, satu simple sentence yang tidak sempurna tanpa melakukan sesuatu. Bismillahirrahmanirrahim, kita wajib ikatkan dengan perbuatan kita. Wajib, anda boleh guna istilah wajib. Sebab jumlah dengan nama Allah yang amat pemurah lagi amat penyayang. Aku belajar surah Al-Duha. Aku belajar surah Al-Duha ini kena masuk dalam pemikiran kita, dalam niat kita, dalam perbuatan kita. Jangan kita baca bismillah makan. Bismillahirrahmanirrahim makan itu tidak rasa kita dengan Allah. Tidak rasa kita ini menikmati nikmat Allah. Dengan nama Allah yang Pemurah lagi amat penyayang, kita makan. Makan itu mendatangkan rahmat. Minum itu mendatangkan rahmat. Maka hari ini kita baca surah Al-Duha, mudah-mudahan dan kita harap dan kita yakin Allah memberi rahmat kepada kita dan memberi keamanan. Rahmat dan rahmat itu pun memberi keamanan kepada kita. Baik, ayat pertama kita tengok wadduha. Wadduha, cuba sebut dengan baik. Dia suara sendiri pun membayangkan satu nilai gagah. Wadduha, gagah kan? Dia keluarkan angin. Bo ni payah sebut. Wadduha. Dia tidak hak tu dia buka tanpa ada huruf yang dia perlu alih. Wadduha. Dan salah satu kekuatan. Apa makna dari sudut bahasa demi waktu duha? Demi waktu duha. Waktu duha ni waktu mana? Waktu bermulanya naik matahari, kan? Segala mungkin dalam 12 minit sekarang ni masuklah awal duha yang dikatakan isyraq, kan? Sampailah sebelum matahari tertegak, maka itu dikatakan waktu duha, kan? Dan kita boleh masa inilah masa yang kita boleh bermunajat dengan Allah dengan solat duha. Solat duha berhubung dengan Allah di waktu begini. Untuk apa? Untuk Allah bukakan kehidupan kita di dunia ini dengan mudah. Rezekinya mudah, kehidupannya mudah, amalannya mudah.
kita salatlah duha. Dalam masa sama kita salat duha ni, Allah Nabi sebut orang yang duduk dalam masjid pagi-pagi, kemudian dia tidak keluar masjid sehinggalah naik matahari, dan matahari itu lebih segala, dia solat isyraq, solat awal hari, maka diberi kepadanya pahala yang besar, dikatakan sebagai pahala haji dan umrah. Pada seolah-olah kita buat haji umrah, pahala dan banyak pahala. Jadi tuan-tuan, ada orang tanya kita, buat apa pahala? Apa pentingnya pahala? Kan? Kalau kita banyak pahala, apa untungnya? Pahala ni tuan-tuan, orang kata ada jumpa dalam banyak-banyak ayat, dia boleh menjernihkan hati, boleh menjernihkan hati. Bila hati kita jernih, akal kita fikir kena pada landasan dia, dia bersih, kan? Dia boleh memikir. Bila banyak pahala, dia boleh membawa kepada hati bersih. Bila hati bersih, dia boleh membawa kepada berfikir dengan baik. Bila berfikir dengan baik, orang itu akan mencari benda-benda yang menguntungkan dia untuk akhirat. Dalam masa sama, boleh hidup di dunia, sempurna di dunia. Dan orang yang banyak pahala, secara automatik dia mendapat rahmat Allah. Rupa-rupanya nak dapat rahmat Allah ni kena banyak pahala. Nak banyak pahala kena banyak amal. Nak banyak amal kena usaha. Macam itu dia tertarik terikut itu. Baik muslimin-muslimat yang dirahmati Allah. Jadi Allah bersumpah dengan waktu ini, waktu duha, demi waktu duha. Yang kedua, dia bersumpah dengan apa? Walaili, dan demi waktu malam. Idza saja ni sunyi. Malam itu bermula daripada masuk maghrib sampai masuk subuh kan? Itu malam. Tetapi Allah bersumpah malam bukan keseluruhannya. Allah bersumpah dengan malam idza saja, bila dia sunyi. Berapa malam sunyi? Kedua, ketiga, keempat. Orang dah malam tu dah tidak digunakan lagi. Orang tidur, orang rehat. Malam itu tidak ada aktiviti, maka malam itu dikatakan saja. Orang katakan duduk saja. Malam itu saja, tak ada aktiviti. Kan? Ada malam rehat. Masa itu Nabi SAW menggunakannya untuk bermunajat kepada Allah, untuk bertahajud, untuk istighfar. Wa bil ashari hum yastaghfirun, di waktu sahur mereka meminta maaf pada Allah. Maknanya waktu itulah yang Nabi guna. Maka Allah bersumpah dengan malam yang apabila dia sunyi, dan Allah bersumpah dengan waktu pagi bila dia segar. Kita ini kan, kita ni tidak pagi dah, kita ni ada kita sama-sama kita yang duha lagi, yang kita ni dah lepas zuhur dah masuk asar kita ni kan. Kita dah bicara itu hari yang kita lalui ini, macamlah kehidupan kita, umur kita. Kita daripada lahir macam hari keluar fajar itu, lahirlah hari itu. Kita lahir muda sampai umur zuhur dah 40, daripada 40 50 dah masa-masa. Sekarang ni 60 70 dah masuk asar, lebih dah masuk maghrib. Jadi Allah bersumpah dengan waktu duha. Dalam masa sama Nabi SAW menggunakan waktu ini untuk apa? Umur 40 dilantik menjadi rasul. Waktu sekar, waktu kemuncak taat, dilantik menjadi rasul untuk bekerja, menyampaikan dakwah. Di waktu malam pula Nabi menggunakannya untuk bermunajat kepada Allah. Maka lahirlah ayat yang ketiga ini, yaitu ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Ma, tidak, wadda'aka, meninggalkan engkau, rabbuka, oleh Tuhan engkau. Maknanya Tuhan engkau tidak meninggalkan engkau, wahai Muhammad. Wa ma qala,
dan juga dia tidak benci. Kenapa Allah tak benci Nabi? Kenapa Allah tidak meninggalkan Nabi? Sebab Nabi menggunakan waktu duha, waktu muda dia untuk agama, untuk agama. Dan malam pula saat sunyi dia bangun bermunajat kepada Allah. Maka dua masa ini Nabi gunakan untuk agama, untuk Allah. Maka Allah kata, walaupun seluruh ahli Makkah mengatakan kamu Allah benci, aku tak pernah benci kepada kamu. Sebab apa ayat ini turun saat terputus wahyu beberapa hari. Ada dikatakan sampai 40 hari, ada dikatakan sampai lebih dari 40 hari terputus. Lalu soalan-soalan yang ditanya oleh orang-orang musyrikin, orang-orang Yahudi tentang isu-isu semasa, Nabi kata tunggu ayat ditanya, ayat turun, tunggu ayat turun. Maka tidak turun-turun ayat beberapa hari. Lalu orang-orang sekitar mengatakan kepada Nabi, wadda'aka rabbuk wa qalak. Dia kata, wahai Muhammad, Tuhan kau tinggalkan engkau. Buat apa kau sembah kepada Tuhan yang tidak ingat pada engkau? Kau malam-malam bangun taat pada Allah, siang berdakwah, tapi Allah wadda'aka, Allah tinggal. Allah qalaka, Allah telah benci pada engkau. Pada tuduh-tuduhan ini dijawab oleh Allah. Allah demi waktu yang kau berjuang siang malam untuk mengajak manusia untuk Islam, demi kau sujud dan buka pada di siang di malam, saat malam orang semua rehat akan bangun bermunajat kepada Allah. Maka dengan sifat ini, ma'budaka rabbuk, Tuhan engkau tidak pernah meninggalkan engkau. Widang kan, kata widang, haji widang, haji apa, tawaf widang, bukan haji widang kaya juga haji terakhir, tawaf widang, itu tawaf selamat tinggal. Jadi Allah tidak tinggal, Nabi SAW wama kalam, dan Allah tidak qala yang benci marah. Jadi tuan-tuan dirahmati Allah, kita berfikir dengan ayat ini macam mana hidup kita, untuk kita mendapat apa yang Nabi dapat. Nabi Allah kata ma wadda'aka rabbuka. Sebab apa Nabi tidak ditinggal Allah? Wa ma qala, Nabi tidak dibenci Allah. Sebab Nabi menggunakan siang, khususnya masa muda dia, khususnya di waktu pagi, untuk berdakwah, untuk bekerja, untuk mencari redha Allah SWT. Malam pula dipenuhi dengan sujud rakaat dan memilih di waktu yang malam itu sunyi. Maka dengan dua sifat dan sikap inilah Nabi dijamin Allah, dikasihi Allah Subhanahu wa ta'ala. Nampak? Jadi sekarang ni untuk kita masyhur di sisi Allah, kita kena guna malam. Wa minal laili, kata Allah kepada Nabi, wa minal laili, sebahagian daripada malam itu, fatahajjad bihi, hendaklah kau bangun bertahajud pada waktu itu. Nafilatan lak, bukan wajib, tambahan kepada engkau. Untuk apa Nabi kena bangun malam sebagai bertahajud? Untuk tambah nilai amal dia. Asa ayya ba'athaka rabbuka, pasti asa ni boleh jadi. Tapi kalau Allah janji asa dengan pada wajib, pasti Allah membangkit kau maqaman mahmudah di tempat yang terpuji. Apa pentingnya Nabi berada di tempat yang terbaik? Dia boleh beri syafaat kepada orang yang mengikut dia. Dia boleh beri syafaat kepada orang yang selawat ke atas dia. Dia boleh beri syafaat kepada orang yang berdoa selepas azan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini penting kita bangun malam seperti mana Nabi diminta. Bukan wajib, tapi nafilatan laka. Allah beri alasan, asa ayat ba'athaka rabbuka maqaman mahmudah. Ayat yang banyak, contohnya ya ayyuhal muzammil, kan,
Ya ayyuhal muzammil, wahai orang yang sedang tidur. Muslim sedang tidur Nabi. Tapi masa itu Nabi bukan Muslim sedang tidur. Dia takut semasa Allah wahyu. Kum fa'andir wa rabbaka fakabbir. Kan? Kum fa'andir, bangun, beri peringatan. Itu waktu duha, waktu Nabi duduk wa rabbaka fakabbir. Apa dia? Ya ayyuhal muzammil qumil laila, kan? Ya ayyuhal muzammil qum al-lail nisfahu, separuh malam bangun. Itu waktu saja. Ya ayyuhal muzammil, wahai orang yang sedang tidur, yang Muslim tidur. Dan qum al-laila, qama qiyam, bangunlah waktu malam. Dan bangun pukul berapa? Nisfahu, bangun separuh malam. Awinqus, nisfahu awinqus, awzid alaihi, ataupun lebih sikit. Warattilil Qur'an tartila, dan baca Quran dengan baik, dengan tertil. Maknanya apa, tuan-tuan dan puan-puan? Perintah Allah kepada Nabi malam sangat dia sajak dibangun. Maka itulah sebab-sebab Nabi dikurniakan dijaga Allah, tidak dibenci Allah. Kita bila baca surah ni, kita ambil nilai. Kalau aku nak dijaga Allah, Allah tak tinggal aku, Allah tak benci aku kena guna siang dengan mencari keredaan Allah, dengan berdakwah dan mengajak manusia, dengan buat kerja-kerja yang halal, yang Allah Subhanahu Wa Taala. Isunya, tuan-tuan dan rahmati Allah, kita ini tidak duha dah. Kebanyakan kita yang dalam majlis ini tidak duha dah asar. Kita bicara itu kan, kita ni dah asar, dah 60-70 tahun ni asar. Cuma satu benda yang menarik yang disebut dalam nilai duha ini, walaupun kita umur berapa pun, semangat duha itu kena ada. Semangat orang muda kena ada. Dan semangat duha dalam beribadah. Kata Nabi SAW, sekiranya manusia tahu betapa pentingnya lau ya'lamun nas ma fil nida was-saffil awwal. Kalau orang ramai tahu betapa besarnya nilai panggilan azan dan nilai berkejar untuk mendapat saf-saf yang pertama itu, lalu dia tidak boleh datang kecuali dengan puasa kena bayar saham, kena bayar macam tol las saham, pasti dia akan bayar. Itu maknanya kesungguhan duha kita tu. Semangat duha tu kita kena ada untuk agama ini, untuk Palestin, untuk orang-orang yang susah, untuk anak yatim. Itu semua agama. Nanti kita tengok nanti. Boleh. Sebab apa kita mengejar begitu? Ayat keempat Allah kata, walal akhiratu khairun laka. Khairun terbaik. La pada lal akhir, dia panggil lam sumpah, lam komfort, lam usul. Dalam istilah ilmu bahasa dia panggil lam tawkid li isbat quwwati al-hujjah. Lam berkuat untuk menguatkan hujjah. Hujjah apa di sini? Benar-benar akhirat itu lebih baik untuk kau minal ula. Al-ula ialah dunia. Al-ula ialah dunia. Akhirat itu lebih baik kepada engkau daripada dunia. Kalau Allah mengatakan bahawa untuk Nabi akhirat lebih baik, kita umat Nabi, takkah kita nak kejar dunia? Takkah untuk kita dunia lebih baik, akhirat juga lebih baik? Kan? Jadi macam mana seorang Nabi yang menjadi contoh pada kita, dia buat sehingga dia disayangi Allah dalam ayat 3, dan dia itu digelar Allah bahawa Nabi ini mencari akhirat kerana akhirat lebih baik. Dia buat dua, siang dia sentiasa semangat untuk menegakkan agama Allah, malam dia rambut sujud kepada Allah. Dua sebab inilah
dia tidak dibenci Allah, dan dia tanda orang yang mengutamakan akhirat. Nampak tak? Orang yang mengutamakan akhirat. Jadi kita kena ikut Nabi. Apa nilainya kalau kita buat gitu, kalau Nabi begitu? Ayat itu Allah janji, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Oh, sebab Nabi kejar akhirat, Nabi hidup kasihan dengan berkorban, dengan bersemangat, dengan berjihad, malah pula rakaat dan sujud, sehingga Allah tak benci pada ayat 3. Dan Nabi dikatakan mengutamakan akhirat. Sebab apa? Sebab ayat 5. Apa dia? Wala sawfa. Waw dan lam itu lam taukid. Lam konform, lam penguat, lam sumpah. Dan benar-benar akan. Sawfa itu akan. Akan ni jauh. Dalam Quran ada dua je. Sa dengan sawfa. Kalau sa, tuan-tuan tengok surah Al-Lail itu, surah Al-Lail, surah 9 itu, dia ada sa. Ayat 7 surah Al-Lail itu, fasanu yassiru. Sa itu sama dengan sawfa dalam ayat 5 surah Ad-Duha. Sawfa makna will, akan. Sa pun akan, tapi jarak sa dengan sawfa tak sama. Kalau sanu yassiru, kami akan bilang depan ni sa, besok sa. Tapi kalau sawfa, di akhirat nanti jauh masa dia. Maka di dalam ayat 5 surah Al-Duha, Allah tak guna fasan yasiru, Allah tak guna sa. Sepatutnya kalau Allah nak guna sa, boleh. Wala sayuti, dia tidak sawfa. Wala sayuti, makna benar-benar dia akan beri, bukan esok. Tetapi isu senang kurniaan surga ini bukan sekarang, akhirat. Kedua sawfa akan diberi kepada engkau. Siapa yang memberi kepada engkau? Rabbuka, Tuhan engkau. Bila? Lama lagi. Bila kamu mati. Mati dekat dah. Mati dekat dah. Tak tahu kan, mungkin banyak lagi. Mati ni benda yang rahsia. Jadi mungkin dekat, mungkin lama kita ni. Jadi kita orang 60 ke atas ni, saya terlepas 60 dah masuk waktu berjaga-jaga dah kan. Jadi Allah kata akhirat nanti, dalam kubur nanti Allah akan beri kepada engkau, beri apa? Beri nilai yang Allah beri itu, fatarda, kau akan rasa selesa, kau reda. Sekarang ni Allah beri pada kita kan, Allah beri nyawa, beri rezeki, beri anak, beri cucu, beri segala-galanya. So nak kat kita, reda tak kita? Duit banyak, nak makan, nak rentak, tak reda, tidak sempurna kan. Kadang dulu masa muda, duit tak ada, nak makan tak boleh. Sekarang duit banyak, tak ada makan juga, penyakit, tak selesa kita, tak reda kita dengan suasana. Tapi bila di akhirat nanti, Allah akan beri pada engkau, kau segala-galanya cukup. Boleh belakang umur 33 tahun, makan nak, rasa nak, dah ada tempat dalam syurga. Kamu akan reda, kamu akan seronok dengan kurniaan-kurniaan Allah. Tapi bukan sekarang, tunggu masa hadapan. Tapi planningnya sekarang. Apa yang planningnya? Siap menggunakan malam sujud rukuk kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mana 5 ayat pertama penting untuk kita hayati. Kita hayati dengan sempurna 5 ayat pertama. Jadi untuk kita dapat reda di dunia, sempurna reda mungkin payah. Tapi keredaan itu sebenar. Makna redanya apa tuan-tuan? Makna kita rasa segala cukup, segala-galanya sempurna. Sekarang ni kita tak rasa nikmat tu kan. Apa ni, ada yang kita dapat, ada yang kita tak dapat. Macam kita sebut tadi lah, ambil itu. Ini ayat 5 ayat ni, dia cerita pada Nabi SAW. Itulah janji Allah
Nabi akan bahagia di akhirat. Sebab akhirat itu lebih baik daripada dunia. Dan apa yang Nabi buat untuk dapat akhirat itu, Nabi siap berjuang malam rokok sujud kepada Allah. Perjuangan yang kita boleh buat di masa ini banyak ada kita tengok macam mana kita nak tahu kita kena buat sesuatu benda yang kita buat. Anda suka baca 10 ayat terakhir surah Al-Imran, saya tak tinggal baca tu. Dan saya banyak baca 10 ayat, boleh kamu bayang 10 ayat terakhir surah Furqan. Wa tabarakalladzii ja'ala fis samaa'i burujan yantulun wa ibadur rahman alladzina yamshuna 'alal ardi hauna. Hamba-hamba Rahman yang bergerak di bumi saat hidup ini, yamshuna 'alal ardi hauna, dalam keadaan diri dia tak sombong. Hauna. Bila wa idza khatabahumul jahilun, bila dia bertemu dengan orang yang tak ada ilmu, yang bertekik, dia berbantah-bantah dengan dia tak layak. Ada walladzina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama, orang yang pada waktu malam dia rokok, ada waktu rokok dan sujud. Ada ulama mengatakan walladzina yabituna li rabbihim sujadan, orang-orang yang bermalam pada wallaili idza sajadalah malam sunyi. Orang-orang yang apabila malam yabituna li rabbihim, dia malam kerana Tuhan mereka, sujadan wa qiyam. Kita kata, ulama mengatakan bahawa paling basic kita ni, paling basic menghidupkan malam ialah kita solat isyak berjamaah, subuh berjamaah. Itu paling basic yang tidak boleh ditinggalkan oleh kita untuk mendapat nilai ibadah rahman, ibadah hamba-hamba yang Allah terima kita sebagai hamba. Dia takut kita Allah tak terima, kita rasa hamba Allah tapi Allah tak iktiraf hambanya. Sebab apa? Sebab hidupnya sombong dan hidup hidup suka bertengkar. Walaupun kita tahu yang kita bertengkar tu orang tak ada ilmu pun, tapi nak tunjuk orang tak ada ilmu ni dia bertengkar sampai bila-bila dia tidak akan kalah. Orang ada ilmu dia kalah, tak apalah kau kita lah. Kita ada ukhuwah, ada persahabatan. Kita bertengkar pun tidak menyebabkan kita berpisah, bersaudara. Sebab orang tidak ada ilmu, walaupun bertengkar dia tidak akan ada kesalahannya. Nah, itu kan kemudian malam walladzina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama walladzina yaquluna walladzina yaquluna rabbana srif 'anna 'adzab jahannam. Orang ini juga dia sentiasa berdoa, ya Allah jauhkanlah aku daripada azab jahannam, inna 'adzabaha kana gharama. Sampai akhir ayat ini penting untuk kita hayati. Inilah sifat orang yang mengutamakan akhirat. Surah Furqan bermula dengan tabarakalladzii. Kalau boleh hafal, kalau boleh hayati betul-betul ayat tersebut, untuk kita nampak nak membersihkan diri. Habis itu maknanya surah Al-Duha ini, 5 ayat pertama ini kita punya benchmark kita punya strategi kita untuk menjadi manusia yang Allah tak benci, manusia yang utama akhirat, manusia yang mengharapkan redha Allah saat Allah pulangkan kita ke negeri akhirat. Kita kena 2 je, waktu siang, waktu malam, apa kita nak guna. Jadi kita kait waktu duha dengan waktu malam ini. Waktu duha kita ambil surah Al-Imran 10 ayat terakhir. Waktu malam kita ambil surah Furqan 10 ayat terakhir. Kita cuba hayati 2 tu, kita nampak satu nilai mengutamakan akhirat daripada dunia, dan sudah pasti kita akan mendapat kurnia Allah. Kita redha kurnia Allah yang kita redha. Ayat 5 ni kita boleh baca surah Waqiah contohnya. Surah Waqiah ini memang nikmat yang Allah beri kepada kita. Kemudian dalam ayat 6, 7, 8 ni
6, 7, 8 ini kita kena dapat. Nabi SAW dalam ayat 6, alam yajidka yatiman fa'awa. Awa ni makna Allah jaga. Wa wajadaka dhallan fahada. Allah dapati kau sesak, fahada, Allah beri petunjuk. Wa wajadaka ailan, Allah dapati kau miskin, fa'alna, Allah kayakan. Cuba tengok 3 perkataan dalam ayat 6, ayat 7, ayat 8. Awak Allah jaga, hadam Allah tunjuk dalam benar hidayah, awna Allah cukupkan. Kita pada dapat 3 ni, Masya Allah. Pertama, Allah, awak ni makwa, awak yu'awi makwa. Allah bagi tempat tinggal, Allah jaga Nabi SAW. Kita ni Allah beri tempat tinggal yang baik, makwa dia bagi awak. Allah jaga Nabi, dia yatim. Yatim itu maknanya tiada ayah tadi itu. Allah yang jaga dia dengan berbagai-bagai cara. Nabi juga pernah tidak dapat petunjuk. Siapa yang memberi petunjuk? Fahada, Allah juga memberi petunjuk. Wa wajadaka ailan. Ailan ni miskin, tidak ada. Miskin ni bukan miskin duit saja, semangat, tak ada semangat, tidak ada keinginan untuk berjihad, miskin, ailan. Siapa yang mencukupkan? Fa'alna, Allah mengkayakan. Kita tengok 3 perkataan ni dalam surah Al-Duha. Ada kedudukan, ada tempat tinggal, ada petunjuk Allah, kemudian kita cukup lengkap keperluan kita. Inilah sebenarnya kehidupan yang dicari oleh setiap manusia. Maka tugas kita ada 3. Ayat yang ke-9, 10, 11. Fa'ammal yatima fala tanhar, wa amma sa'ila fala tanhar, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Tuan-tuan, saya suka ambil ujung ayat 11. Adapun dengan nikmat Tuhan kau, maka hendaklah kau sebut. Hadis disebut. Kita nak sebut nikmat Allah macam mana? Kita ni sihat, kan? Kita sihat walafiat, boleh bergerak, alhamdulillah, walaupun 70 boleh pergi mari. Macam mana kita nak hadis yang Allah perintah suruh hadis? Macam mana kita nak sebut nikmat Allah? Kalau kita sihat, Allah panggil, kian pergi jumpa Allah di masjid. Kita pergi rumah Allah, masjid itu kita hadis. Tapi kita ada nikmat Tuhan, kita tak mari masjid, kita pergi tempat-tempat, kita pergi masjid tak mari. Itu tidak makna hadis. Kita lalai. Hadis ni sebut kepada Allah, bukan sebut kepada selain pada Allah. Itu maksud hadis. Kita ada apa? Ada rezeki, infak, hadis. Kita ada anak, didik anak dengan baik, hadis. Bukan hadis sesuatu yang menjauhkan diri kita dengan Allah. Sebab apa? Sebab disebut dulu wa amma bi ni'mah, dan ada pun dengan nikmat Tuhan. Nikmat ni banyaklah. Nikmat dalam diri kita, luar diri kita. Ada 6 nikmat yang Allah beri pada kita, disebut dalam Al-Imran ayat 14 kalau kita boleh rujuk. Kan? Nikmat berpasangan, nikmat anak cucu, nikmat harta benda, nikmat kenderaan, nikmat kebun, nikmat binatang termakan, disebut dalam surah Al-Imran ayat 14. Nikmat-nikmat ini kena ingat, kena hadis. Hadis itu ayat perintah. Maka hadis kau sebutlah kepada Allah, sebut kepada Allah, bukan sebut kepada diri kita. Jadi kita sebut dengan nikmat itu dengan taat kepada Allah. Di waktu duha kita bekerja untuk berdakwah, untuk jaga agama Allah. Di waktu malam bila sunyi kita rakaat sujud kepada Allah. Itulah hadis. Ada selain daripada diri kita, ada 2 jenis manusia. Pertama, al-yatim, anak yatim. Yang kedua, orang yang sa'il, orang yang meminta. Kita ke depan dalam kehidupan kita ini, selain daripada kita ini khusyuk, taat pada Allah, kita akan berdepan dengan anak yatim, khususnya di fas ni, anak yatim berapa ramai di tempat kita pun di mana saja berada. Dan kita akan berdepan buat selama-lamanya dengan as-sa'il,
orang yang meminta. Orang yang meminta ini walaupun kita tak nak bagi, fala tanhar, jangan kita hardih dia, jangan kita marah-marah kat dia, jangan kita mengatakan sesuatu yang boleh menyakitkan dia, kerana dia itu adalah utusan Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam. Itu surah Duha ni kita tengok dalam 3 bahagian. Ayat 1 hingga 5 itu nilai hikmah kita. Ayat 6, 7, 8 itu adalah keperluan kita. Kita perlu mahu awak, Allah jaga kita. Kita perlu hada, Allah beri hidayah kepada kita. Yang ketiga, kita perlu aghna, Allah mencukupkan kepada kita. Maka ayat 9, 10, 11 tugas kita iaitu kita kena memulakan anak yatim, jangan kita menghardik dan menyiasat anak yatim. Fakir miskin kita jangan mengkasarinya ataupun menghardiknya. Dan nikmat-nikmat yang kita miliki ini adalah kita sentiasa menjadi sebab untuk dekat diri kita kepada Allah SWT. Maka inilah semangat duha yang dikatakan surah Duha ini. Semangat duha kena sentiasa segar di dalam diri kita. Pasti kita akan dijaga Allah di dunia dan dijaga Allah akhirat, insyaAllah. InsyaAllah muslim-muslimat sekalian, untuk hari ini sekali itu saja. Dan insyaAllah bertemu yang akan datang kita akan mula daripada awal Baqarah, insyaAllah. Kita tengok apa yang Allah SWT kita apa yang Allah SWT berikan kepada kita di luar macam inilah. Dan kita harap kita dapat khatam. Nikmat khatam ni telah lalui beberapa kali. Anda buat macam ni di Masjid Syakiri. Sekali khatam tak ada luar, Senin sampai Khamis saya buat 11 tahun khatam. Maknanya pernah khatam yang daripada A sampai Z satu kali, kedua kali itulah. Dan ambil secara ayat-ayat mengikut tajuk. Kadang-kadang kita ambil ayat mengenai sejarah, ayat mengenai ibadah, ayat mengenai perjuangan, ada begitu. Dah satu kali khatam. Dan Alhamdulillah nampaklah sikit Quran itu. Pentingnya Quran. Kita perlu masa lagi untuk dalami sehingga kita menjadikan Quran itu sebahagian daripada kehidupan kita. Allahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw